Assalamualaikum. Nama saya Nur Faik Hari ini saya ingin membincangkan satu isu besar yang sangat merisaukan dalam masyarakat kita iaitu isu penyalahgunaan dadah. Kalau kita dengar perkataan dadah, pasti kita terbayang sesuatu yang berbahaya yang dapat merosakkan diri, keluarga dan juga masyarakat. Semua orang sedar tentang bahayanya. Semua orang tahu kesannya. Tetapi peliknya Jumlah penagih dadah semakin lama semakin bertambah. Menurut laporan agensi anti dadah kebangsaan, pada tahun 2024, jumlah penagih dadah di Malaysia mencecah sebanyak 192,857 orang. Angka ini sangat membimbangkan kerana pada tahun 2022, jumlahnya hanya 137,176 orang. Dalam tempoh 2 tahun, peningkatan lebih 55,000 orang berlaku dan itu bukan angka yang kecil. Yang lebih menyedihkan lagi, lebih 60% daripada jumlah penagih dadah itu adalah dalam golongan muda yang berusia antara 15 hingga 39 tahun. Mereka inilah sepatutnya menjadi pelapis kepimpinan negara. Mereka inilah harapan ibu bapa, harapan masyarakat dan masa depan bangsa. Tetapi, kalau mereka terjebak dengan dadah, masa depan mereka akan musnah dan masa depan negara juga akan terjejas. Kita perlu sedar bahawa masalah dadah bukan hanya masalah individu. Bila seorang anak muda terjebak dengan dadah, keluarganya akan menderita, masyarakat akan terancam dan negara akan rugi. Ibu bapa menanggung rasa kecewa, malu dan hilang harapan kepada anak-anak mereka. Masyarakat pula terpaksa berhadapan dengan peningkatan kadar jenayah sebab ada penagih dadah yang sanggup mencuri, merompak atau menipu semata-mata untuk mendapatkan wang untuk membeli dadah. Jadi sebenarnya masalah ini adalah masalah kita bersama. Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah memberi peringatan kepada kita dalam surah Al-Baqarah ayat 195 yang bermaksud dan janganlah kamu campakkan diri kamu ke dalam kebinasaan. Ayat ini jelas menunjukkan bahawa segala perkara yang boleh merosakkan diri mesti dijauhi dan penyalahgunaan dadah ini memang termasuk dalam perkara yang membawa kebinasaan. Kenapa dadah ancaman yang besar? Mari kita lihat dengan lebih mendalam kenapa dadah ini dikatakan ancaman yang sangat besar dalam kehidupan manusia. Pertama sekali, kita lihat dari segi akal fikiran. Akal adalah anugerah yang paling berharga yang Allah berikan kepada kita. Dengan akal, kita boleh berfikir, membuat keputusan membezakan antara yang betul dan yang salah dan dengan akal jugalah manusia berbeza dengan makhluk lain tetapi apabila seseorang itu mengambil dadah akalnya akan rosak sedikit demi sedikit dadah menyerang sistem saraf menjadikan seseorang hilang fokus tidak mampu memberi tumpuan dalam pelajaran pekerjaan atau ibadah lama-lama kelamaan Akal itu semakin lemah sehingga seseorang tidak lagi mampu berfikir dengan waras. Mereka mungkin mula bercakap yang bukan-bukan, bertindak di luar kawalan dan akhirnya hilang kewarasan. Akal yang sepatutnya menjadi kelebihan manusia akan bertukar menjadi punca kehinaan kerana rosak akibat dadah. Bila akal rosak, hidup seseorang akan musnah kerana setiap keputusan yang dibuat tidak lagi berdasarkan logik atau iman tetapi berdasarkan nafsu dan ketagihan. Kedua, kita lihat dari segi kesihatan fizikal. Tubuh badan manusia pada asalnya diciptakan oleh Allah dengan penuh kesempurnaan. Tetapi bila dadah masuk ke dalam badan, ia mula merosakkan organ-organ yang penting. Seperti contoh hati, jantung, paru-paru, buah pinggang, semuanya akan terjejas kerana dadah. Tubuh yang sepatutnya kuat akan menjadi lemah, kulit akan menjadi pucat, mata akan menjadi merah dan anggota badan tidak lagi berfungsi dengan baik. Penagih dadah sering kali jatuh sakit, badan mereka kurus, tenaga mereka hilang dan mereka mudah dapat penyakit berjangkit kerana sistem pertahanan badan mereka menjadi lemah. Ada juga kes kematian akibat terlebih dos atau overdose di mana dadah yang diambil terlalu banyak sehingga tubuh tidak lagi mampu menampung racun yang masuk. Jadi, dari sudut fizikal, dadah benar-benar menghancurkan kehidupan seseorang. Ketiga, dari sudut ahlak dan moral, seseorang yang sudah menagih Ketiga, dari sudut ahlak dan moral, seseorang yang sudah ketagih dadah sanggup melakukan apa sahaja untuk memuaskan ketagihannya. Pada awalnya, mungkin dia hanya berbohong kepada ibu bapa untuk mendapatkan sedikit wang. Tapi lama kelamaan, bila ketagihan semakin kuat, dia sanggup mencuri daripada ahli keluarga mereka sendiri. Ada juga yang sanggup meragut, merompak atau menipu orang lain semata-mata kerana mahu membeli dadah. Ahlak yang sepatutnya menjadi perhiasan seorang manusia akan hilang begitu saja. Penagih tidak lagi memikirkan soal halal dan haram, D dosa dan pahala. Apa yang ada dalam fikiran mereka hanyalah bagaimana cara untuk mendapatkan dadah. Dan di sinilah kita lihat bagaimana dadah bukan sahaja merosakkan tubuh, tetapi juga merosakkan maruah dan ahlak seseorang sehingga sanggup melanggar batas agama dan undang-undang. Keempat, dari sudut masyarakat dan negara Masalah dada bukan sekadar Masalah seorang individu atau keluarganya saja, Tetapi masalah ini, masalah ini Membebankan seluruh masyarakat Bila ramai anak muda terjebak dengan dada Masyarakat ke akan kehilangan tenaga kerja Yang sepatutnya Menyumbang kepada pembangunan negara Bila jenayah meningkat akibat dada Masyarakat akan hidup dalam ketakutan Bila keluarga terpaksa menanggung Anak-anak yang terjebak dengan dadah emosi mereka akan terganggu dan kewangan mereka juga akan terjejas negara pula terpaksa menghabiskan berjuta-juta ringgit setiap tahun untuk program pemulihan keping kesedaran dan juga untuk membendung jenayah berkaitan dadah jadi sebenarnya masalah dadah memberi kesan kepada semua orang, individu keluarga, masyarakat dan juga negara kalau kita renung semua ini, jelaslah bahawa dada adalah ancaman besar. Ia bukan sahaja merosakkan akal fikiran, kesihatan fizikal dan ala individu, tetapi juga menggugat keharmonian masyarakat serta kestabilan negara. Sebab itulah isu ini perlu dipandang serius dan sebab itulah Islam sendiri menegaskan larangan terhadap perkara yang merosakkan akal dan tubuh badan manusia. Peranan Al-Quran dan As-Sunnah al quran dan as sunnah dalam menghadapi isu sebesar ini, kita sebenarnya tidak boleh hanya bergantung kepada undang-undang semata-mata. Ya, memang betul undang-undang itu penting kerana ia berfungsi sebagai kawalan luar yang boleh menakutkan orang daripada melakukan kesalahan. Tetapi undang-undang sahaja tidak pernah cukup. Kalau seseorang itu tidak ada benteng dalam dirinya, dia tetap boleh melanggar undang-undang bila tiada siapa yang melihat dia tetap, dia tetap boleh mencari peluang untuk melakukan kesalahan jika hatinya kosong daripada iman. Sebab itulah penyelesaian sebenar untuk masalah dadah ini mesti kembali kepada Al-Quran dan Al-Sunnah. Dalam kedua-duanya terkandung paduan hidup yang menyeluruh bukan sahaja untuk ibadah tetapi juga untuk menjaga akhlak kesejahteraan diri dan membentuk masyarakat yang seimbang. Peranan pertama akuan dak sunnah ialah membina akidah dan keimanan. Iman yang kukuh ialah benteng paling kuat dalam diri seorang manusia. Bila iman sudah teguh, seseorang tidak akan mencari ketenangan pada benda yang haram. Dia tidak akan terfikir untuk memilih jalan mudah dengan menggunakan dadah semata-mata untuk melupakan masalah. Sebaliknya, dia akan kembali kepada Allah, dia akan mencari ketenangan dengan solat dengan doa, dengan membaca quran dan dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah kelebihan orang yang beriman. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Ali Imran ayat 103 yang bermaksud dan berpegang tegullah kamu sekalian dengan tali Allah dan janganlah kamu bercerai-berai. Ayat ini jelas mengingatkan kita bahawa kita mesti berpaut kepada agama dalam setiap urusan hidup. Apabila seseorang itu berpaut kepada tadi Allah InsyaAllah dia akan terhindar daripada kerosakan diri Termasuklah daripada terjebak dengan dadah Sebab itu kita sering lihat Orang yang ada iman dan keyakinan Yang kuat jarang sekali mencari jalan keluar Melalui benda yang merosakkan diri Mereka tahu bahawa masalah itu ujian daripada Allah Dan Allah juga yang akan memberikan jalan keluar kalau kita fikirkan, ramai orang yang terjebak dengan dada sebenarnya bermula kerana mereka lemah iman. Mereka mungkin rasa tertekan, rasa kosong, rasa tidak ada arah. Bila jiwa kosong, mereka cuba isi dengan perkara yang salah. Tetapi, kalau jiwa itu penuh dengan iman, mereka akan tahu ke mana harus dituju, siapa yang patut mereka cari dan bagaimana cara yang betul untuk menghadapi masalah. Peranan kedua ya peranan kedua aku anda asunah ialah mengingatkan kita bahawa akal ini adalah amanah Allah. Akal ini ialah nikmat yang besar yang membezakan manusia dengan makhluk lain. Dengan akal, manusia mampu berfikir, membuat keputusan, menilai akibat dan membina tamadun dengan akal manusia boleh mengenal Allah, boleh membezakan halal dan haram, har boleh membuat perancangan hidup dan boleh mengurus keluarga serta masyarakat. Tetapi bila akal rosak kerana dadah, semua itu akan musnah. Seseorang yang sudah rosak akalnya tidak lagi mampu belajar dengan baik. Ramai pelajar yang kecundang dalam pelajaran kerana mula mengambil dadah. Ada yang tidak mampu bekerja dengan baik sehingga kejayaan mereka musnah. Ada yang juga gagal mengurus keluarga kerana hilang rasa tanggungjawab. Malah hubungan dengan Allah pun akan terganggu kerana bila akan tidak waras lagi, seseorang itu mudah meninggalkan solat, tidak lagi membaca Al-Quran, malah mungkin melanggar segala batas yang Allah tetapkan. Islam dengan jelas mengharamkan perkara yang merosakkan akal. Sebab itu, arak diharamkan sebab itu dadah juga diharamkan. Kerana kedua-duanya menghilangkan kewarasan manusia. Bila akal sudah rosak, seseorang tidak lagi mampu membezakan antara yang baik dan buruk, antara yang halal dan haram. Mereka mungkin tahu sesuatu itu salah, tetapi tidak mampu mengawal diri daripada melakukannya. Itulah bahayanya bila akal yang sepatutnya jadi pemandu hidup bertukar menjadi lemah kerana racun dadah. Kalau kita renungkan lebih jauh, sebenarnya al dan Al-Sunnah bukan sahaja suruh kita menjaga akal, malah mengakal akal sebagai satu nikmat yang mesti dihargai. Akal inilah yang menjadikan manusia bertanggungjawab. Dengan akal, manusia boleh memikul amanah sebagai khalifah Allah di bumi. Tetapi, bila akal rosak, manusia gagal melaksanakan tanggungjawabnya. Jadi, bila seseorang itu mengambil dadah Sebenarnya dia telah mengkhianati amanah Allah terhadap akalnya Sebab itu peranan Al-Quran dan Al-Sunnah sangat jelas Ia mendidik kita supaya membina iman sebagai benteng Dan ia mendidik kita supaya menjaga akal sebagai amanah Dua perkara ini, iman dan akal Jika dijaga, insyaAllah Seseorang itu akan terpelihara daripada dadah tetapi bila iman lemah dan akal dibiarkan rosak maka dadah akan jadi pintu kehancuran yang sangat mudah untuk dimasuki. Cabaran membina masyarakat yang bebas dadah. Namun begitu, kita mesti mengakui bahawa usaha membina masyarakat yang benar-benar bebas daripada dadah bukanlah sesuatu yang mudah. Kalau kita lihat keadaan masyarakat hari ini, banyak cabaran besar yang perlu kita hadapi cabaran-cabaran inilah yang menyebabkan walaupun kempen kesedaran sudah dibuat, walaupun undang-undang sudah dikuatkuasakan, walaupun pusat pemulihan ditubuhkan, masih ramai yang terjebak. Antara sabar yang paling ketara ialah pengaruh rakan sebaya. Inilah faktor yang paling kuat, terutamanya dalam kalangan remaja. Ramai remaja sebenarnya pada awalnya tidak ada niat langsung untuk mengambil dadah. Tetapi bila mereka mula berkawan dengan orang yang salah Keadaan, keadaan mula berubah Pada mulanya Mungkin mereka hanya tengok kawan mereka cuba Tapi lama kelamaan Timbul rasa ingin tahu Bila diajak berkali-kali Mereka jadi sebuah Kalau menolak Mereka takut diketahukan Takut diajak Atau takut dipinggirkan Daripada kumpulan kawan Jadi Akhirnya Walaupun mereka tahu benda itu salah mereka tetap akan cuba Rakan sebaya ini memang sangat besar pengaruhnya Sebab itu Rasulullah SAW Pernah mengingatkan dalam sebuah hadis yang bermaksud Seseorang itu menurut agama rakannya Maka perhatikanlah dengan siapa kamu berteman Hadis ini sangat jelas memberi mesej Bahawa kawan boleh membawa kita kepada keselamatan tetapi juga boleh menjerumuskan kita ke arah kebinasaan. Kalau kita berkawan dengan orang yang baik, kita akan ikut baik. Tetapi kalau kita berkawan dengan orang yang salah, kita pun mudah hanyut bersama mereka. Selain pengaruh kawan, ada juga cabaran daripada sifat ingin tahu dalam diri remaja. Remaja memang ada jiwa yang suka mencuba perkara baru. Mereka mahu tahu bagaimana rasanya itu dan ini kadang-kadang mereka mahu tunjuk berani di depan kawan-kawan. Masalahnya, kalau sifat ingin tahu ini tidak dikawal oleh iman, maka ia akan menjerumuskan mereka kepada perkara yang salah. Kalau iman lemah, kalau tiada bimbingan agama, rasa tak, rasa ingin tahu itu boleh membawa kepada kehancuran. Sebab itu, kalau kita selalu dengar ada orang mula dengan mencuba sedikit saja, tetapi pada akhirnya mereka menjadi ketagih. Cabaran lain pula datang daripada kurangnya perhatian dan kasih sayang dalam keluarga. Keluarga sepatutnya menjadi tempat perlindungan, tempat anak-anak mencari kasih sayang dan tempat mereka mendapat bimbingan. Tetapi malangnya, ada anak-anak yang tidak merasai semua itu. Ibu bapa terlalu sibuk dengan kerja, terlalu sibuk mencari rezeki sehingga mereka lupa untuk meluangkan masa dengan anak-anak. Bila anak rasa kosong, bila anak rasa tidak diperdulikan mereka akan mencari perhatian di luar dan kalau perhatian itu mereka jumpa dalam kalangan orang yang salah maka bermulalah kerosakan. Ramai remaja yang terjebak dengan dadah bukan kerana mereka mahu memang mahu tetapi kerana memang kerana mereka mahu mengisi kekosongan dalam jiwa. Selain itu, tekanan hidup juga menjadi punca yang besar. Ada orang yang mengambil dadah kerana mahu lari daripada masalah. Mereka rasa terbeban dengan tekanan kewangan, dengan masalah keluarga, dengan kegagalan dalam pelajaran atau pekerjaan. Mereka fikir dada boleh membuatkan mereka tenang, boleh melupakan sekejap masalah yang dihadapi. Tetapi hakikatnya, dada tidak pernah menyelesaikan masalah. Dada hanya menambah masalah. Memang mungkin mereka rasa lega untuk seketika tetapi selepas itu keadaan menjadi menjadi lebih buruk. Masalah asal masih ada. Ditambah pula dengan masalah baru iaitu ketagihan dadah. Akhirnya masalah kecil menjadi masalah besar dan hidup mereka semakin tertekan. Kalau kita perhatikan semua cabaran ini berkait rapat antara satu sama lain. Bila keluarga tidak beri perhatian, anak muda mencari kawan di luar. Bila kawan itu kawan yang salah Anak-anak yeah. akan terikut Bila iman tidak kukuh Sifat ingin tahu menjadi Punca kejatuhan Bila ada tekanan hidup Dada dilihat sebagai jalan yang mudah Jadi cabaran untuk Membina masyarakat bebas dada Bukanlah satu cabaran yang kecil Tetapi cabaran yang melibatkan Banyak aspek dalam kehidupan manusia Sebab itulah Usaha untuk membina masyarakat bebas dadah tidak boleh dilakukan oleh satu pihak sahaja. Ia tidak boleh hanya diserahkan kepada kerajaan atau hanya kepada sekolah atau hanya kepada pusat pemulihan. Ia mesti bermula daripada rumah dengan peranan ibu bapa. Ia mesti diteruskan dalam kalangan kawan-kawan dengan memilih sahabat yang betul. Ia mesti diperkuatkan dengan bimbingan agama yang konsisten dan ia mesti disokong oleh masyarakat serta kerajaan secara keseluruhannya. Kalau kita tidak faham cabaran-cabaran ini, kita akan mudah menyalahkan. Kita mungkin kata penagih itu lemah iman. Kita mungkin kata keluarga itu mereka gagal mendidik. Atau kita mungkin kata mereka sengaja mahu rosakkan diri. Tetapi hakikatnya, cabaran untuk menolak dadah sangat besar terutama bila seseorang itu mendapat sokongan yang betul. Sebab itu, kita mesti faham cabaran ini untuk kita sama-sama mencari jalan keluar. Cadangan mengatasi penyalahgunaan dadah. Kalau kita nak mengatasi masalah ini, langkah pertama yang paling penting ialah pendidikan agama sejak kecil. Anak-anak yang dari kecil diajar solat, mengaji, mengenal halal dan haram, insya Allah mereka ada benteng dalam diri. Bila iman sudah ada, mereka lebih kuat untuk menolak perkara haram. Allah berfirman dalam surah Al-Tahrim ayat 6. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Ayat ini mengingatkan kita bahawa tanggungjawab mendidik anak bermula daripada rumah, bukan hanya di sekolah. Langkah kedua ialah bimbingan rohani secara berterusan. Tidak cukup sekadar didikan di sekolah rendah, tapi mesti berterusan sampai ke peringkat remaja dan dewasa ada satu kajian di Pondok Inabah, Negeri Sembilan yang menunjukkan bahawa rawatan pemulihan penagih dadah berasaskan agama sangat berkesan. Di sana, penagih dadah diajar solat berjemaah, membaca Al-Quran dan mengikut bimbingan rohani. Hasilnya, ramai bekas penagih berjaya membina disiplin baru dan pulih. Ini bukti jelas bahawa agama bukan hanya mencegah tetapi juga boleh merawat. Langkah ketiga, ialah sokongan keluarga dan masyarakat. Kalau keluarga membuang penagih, mereka akan lebih hanyut. Tetapi kalau keluarga menyokong, memberi semangat dan memberi peluang kedua, insya-Allah mereka boleh pulih. Masyarakat juga jangan hanya menghukum. Kalau kita panggil penagih sebagai sampah masyarakat, mereka akan lebih jauh daripada kita. Sebaliknya, kita kita perlu beri peluang, tunjukkan kasih sayang dan bimbing mereka. Langkah keempat ialah usaha berterusan daripada kerajaan dan institusi. Kempen kesedaran mesti diteruskan. Program pendidikan di sekolah, universiti, masjid dan komuniti mesti diperkasakan. Undang-undang tetap penting. Tetapi, lebih penting ialah pencegahan melalui pendidikan agama. Sebagai kesimpulan, jelaslah kepada kita bahawa penyalahgunaan dadah adalah satu masalah yang besar yang dapat memberikan kesan yang sangat buruk bukan sahaja kepada individu tetapi juga kepada keluarga, masyarakat dan negara. Ia merosakkan akal, menghancurkan kesihatan, menjerumuskan ahlak dan menggugat keselamatan serta pembangunan negara. Sebab itu, isu ini bukan masalah peribadi tetapi masalah bersama yang perlu ditangani secara kolektif. Namun begitu, kita jangan lupa bahawa Islam sebenarnya sudah menyediakan panduan yang lengkap untuk kita menghadapi masalah ini. Bila kita kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah Kita akan mempunyai benteng yang kukuh dalam diri Al-Quran mengingatkan kita supaya tidak mencapakan diri ke dalam kebinasaan Dan Sunnah Rasulullah SAW memberi contoh bagaimana membina masyarakat berasaskan iman dan ahlak yang mulia Kalau sejak kecil kita bina iman dalam diri anak-anak kalau kita jaga akal sebagai amanah Allah kalau keluarga memainkan peranan dengan memberi perhatian dan kasih sayang Kalau masyarakat bersama-sama membantu tanpa menghukum Dan kalau kerajaan terus melaksanakan program kesedaran serta tindakan pencegahan yang berkesan InsyaAllah kita akan mampu melahirkan generasi yang bebas daripada dadah Marilah kita sama-sama menjadikan Al-Quran dan sunnah bukan sahaja sebagai rujukan dalam ibadah Tetapi juga sebagai panduan dalam kehidupan seharian dengan itu, kita boleh membina masyarakat yang sihat, seimbang, berdisiplin dan paling penting, bebas daripada gejala dadah. Sekian sahaja perkongsian saya pada hari ini. Mudah-mudahan apa yang saya kongsikan ini memberi manfaat, menjadi peringatan dan mendorong kita semua untuk sama-sama berusaha melawan gejala dadah ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu sahaja daripada saya, Rufaika Dayana. Terima kasih.